puan-puan ya, sekarang ni kita akan menggunting pabrik ya, kita layoutkan pabrik. Kita gunakan kain bidang 48 inci ke 45 inci. Okey, Ushima akan menanda basi jahitan. Ya, puan-puan ya, lepas tu dia letak balance mark dia tu garisan pinggang. Garisan pinggul ya. Kita mulakan dengan bahagian belakang dulu ya, puan. Tak semestinya, tapi oleh kerana belakang tu full, jadi kita gunakan bahagian belakang dulu. Okey. Lepas tu puan-puan ya, kalau mana yang besar, macam ni besarnya di bawah ya, maknanya kita kena ambil yang besar letak di bawah. Jangan di atas, kalau di atas nanti kita membazir kain saja puan-puan. Okey, Ushima tengah betulkan gira pabrik. Betulkan basi jahitan atau lebihan jahitan. Lepet bawah saya ambil 1.5 inci ataupun 1 inci pun boleh puan-puan. Terpulang pada puan-puan lah 1 inci, okey lah tu. 1 inci puan-puan ya. 1.5 inci pun boleh kan puan? Ya. Yeah. 1.5 inci. 1 inci pun okey sebab dia kembang. Kalau kita buat lebar-lebar nanti susah nak lisan. Okey. Okey, Cik Ushima dah letak. Lepas tu Cik boleh gunting bahagian belakang ya puan-puan ya. Okey. Lepas ni kita boleh jahit. Dah boleh siap dah satu baju. Ada permintaannya daripada kawan-kawan kita untuk buat pola besar. Tak apa, nanti saya akan ajar macam mana nak buat pola besar puan-puan ya. Jadi puan-puan nanti boleh buat untuk baju sendiri, baju mak mentua ke, nak beli umrah ya, mana tahu puan-puan kan. Boleh buatkan lah, atau kita sendiri nak beli umrah ke ya. Lepas-lepas sekolah nanti bulan 11, bulan 12 nanti. Kalau siapa ada hajat nak buat umrah ke, dah pergi puan-puan ya. Okey. Siap bahagian belakang. Nanti puan-puan transfer lah dia punya basi jahitan tu yang macam biasa. Transfer depan belakang. Tapi kalau dah biasa tahu apa ni? Berapa inci, maka puan-puan boleh ikut lah. Sekarang ni kita nak gunting bahagian hadapan. Ni puan-puan ya, kita nak gunting bahagian hadapan. Bahagian hadapan kita ada zip puan-puan. Bahagian hadapan ada zip, jadi kita lebihkan dia 1 inci di bahagian hadapan. Semua kita ikut ni. Kalau boleh yang bahagian hadapan ni kita ikut meja puan-puan yang lebih mudah. Lepas tu kita ketepikan 1.5 inci untuk zip nanti. Okey. Ini boleh naik lagi tak Shima? Okey dah. 1 inci kat sini. Dengan tanda semua basi jahitan dekat bahu setengah, dekat leher setengah, dekat ketiak setengah, dekat sisi 3.4 inci, dekat bahagian hadapan zip 1 inci puan-puan ya. Okay.
Badan smart dah tanda. Bagian pinggang, bagian pinggul. Lepet bawah. Bawah kelepet 1 inci. Sisi 3.4 inci. Cikgu Sima transfer dia punya risu ya, untuk jahit risu nanti. Risu gantung ni perempuannya di bahagian bahu datang tu. Mana risu gantung, risu tu sikit je kat atas. Lepas tu bawah tu kita buka. Okey, kita dah selesai jahit. Dah selesai gunting bahagian hadapan. Lepas tu kita nak gunting bahagian yok, bahagian bahu mendatang. Kita lipat dua. Yang sini kita lipat sana, jadi nampak atas bawah tu. Okey, puan-puan ni ya. Bawah mendatang. Ha, macam tu. Setengah inci bawah yang. Siapa pakai tudung siapa? Yoke ataupun bahu mendatang tu puan-puan ya, kita gunting memanjang eh, bukan melintang. Sebab kain memanjang ikut wira pabrik lebih teguk daripada wira melintang. Sini tengah-tengah, sini tengah-tengah. Yeah. Atas bawah sini tengah-tengah. Okey, bawah ni pun sini. Okey, puan-puan ni dah sudah. Sekarang ni kita nak gunting bahagian lengan. Kita nak gunting bahagian lengan. Untuk lengan baju jahitannya tanti itu cukup tapi keluar pinci. Tak pinci, sisi 3.4. Ketiak setengah inci puan-puan. Ketiak kita nanti ada kedut ya, ada gelembung, lengan gelembung. Dia untuk jubah ni lebih kurang 3.5 meter puan-puan ya. Bidang 48 inci. Kalau bidang 60, saya rasa 2.5 meter cukup tu. Tu dah cuma 2.5 meter ke 3 meter? 3 meter cukup nak. 3 cukup ya.
10 minit. Kita dah gunting lengan sebelah. Nanti ada sebelah lagi lengan ni perempuan ya. Lengan satu dah. Tinggal satu lagi dengan collar. Collar ikat. Lengan yang dah gunting. Perempuan ya untuk bahagian kiri kanan. Lebih mudah lagi ya. Nanti kan kita buat lebihan jahitan. Connect, connect. Okay. Okay. Okey perempuan ya, yang terakhir adalah kita nak gunting bentuk kita punya collar. Collar ni kita boleh lipat dua ataupun kita nak buat fold dekat belakang dia suka. Mana cukup. Dia lipat dua. Pandang. Nanti. Saya rasa elok kita gunakan kain tepi sana. Lagi mudah. Okay. Kita lipat dua. Selebar ini. Perempuan yang kalau kain banyak, tak apa perempuan boleh buat lipatan kat sini. Tapi kalau kain tu cukup-cukup je, perempuan boleh bahagian belakang tu ada jahitan, tak apa, boleh je. Okey, Cikgu Syima lipat. Yang satu bahagian tu memang dia lipatan ni perempuan ya. Yang satu bahagian tu dia lipatan macam tu Cikgu Syima dah letak. Puan-puan ya, kita gunting setengah inci ke lilin untuk tie collar. Yang mana lebihan jahitan tu nanti kita akan lipat pada leher. Lepas tu kita kena buat interfacing kat situ bagi dia keras. Supaya leher kita nanti boleh tegak. Okey puan-puan ya, maka ni tanda-tanda nak ada tu. Oh ni. Nanti kat sini awak.
Kita kena ada punch dekat bawah perempuan yang untuk tandakan dia punya senang nanti masa kita nak menjahit. Ha, gitu perempuan ya, kita punya tie collar. Okey. Ha, dah nampak tu tie collarnya. Okey, dah siap. Okey, perempuannya kita dah sudah mengunting bahagian jubah hadapan, belakang, yoke ataupun bahu datang, lengan dan juga tie collar. Okey, perempuan, sementara nanti kita akan jahit. Okey, perempuan, jumpa lagi. InsyaAllah.